kereta paling banyak dekat Malaysia. W177, the new look. W176 facelift hitam premium. Jangan macam mana? Dekat aku F10. Oh, Rajnik se dur rehna chahiye. Tak padhai likhai mein dhyan lagao. Mari sini tengok apa barang aku punya kereta ni. Apa masalah kau? Aku ada dua spoiler, Roflex. You beli Roflex A35, you beli Roflex. Eh, tak pandang lah. Kau sini, sini, sini kat aku. Sini kat aku. Kau tengok ni. Semua fully loaded carbon fibron. Ya, kau tengok ni. Spoiler carbon fibron. Weh, kau tengok lagi dia punya ni. Weh, rear blade kita carbon fibron. Diffuser lagi. Kau cakap apa? Kau punya belakang tu tips tu. Ini exhaust tip. Twin tips. Oh, siapa lagi mahal? Kau tak boleh lawan je aku. Tapi aku kereta baru. Baru atau tak, mahal tetap mahal. Tak kisahlah, baru ke, lama ke, ada minat masing-masing. Raya pun dah nak dekat. Owner-owner untuk 176, 177, boleh datang ke City Motorsport. Tukar baju raya untuk kereta korang. City Motorsport, Bandar Sunway.